Tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang ke pelancaran sambutan Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang Peringkat Negeri Johor bagi tahun 2021. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, bagi menyemarakkan lagi semangat cintakan negara, marilah kita sama-sama menyanyikan lagu bangsa Johor diikuti dengan lagu negaraku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia prihatin. Yang amat berhormat Dato' Haji Hasni bin Muhammad, Menteri Besar Johor. Yang berhormat Dato' Haji Azmi bin Rohani, Tusa Kerajaan Negeri Johor. Yang berhormat Tuan Haji Suhaizan bin Kayat, Speaker Dewan Negeri Johor. Yang berhormat Tuan Haji Mazlan bin Bujang, Pengerusi Tengkuasa Pendidikan Perangan Warisan dan Budaya Negeri Johor. Yang berhormat Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Johor. Yang dihormati Ketua-Ketua Jabatan Negeri dan Persekutuan, agensi-agensi dan badan-badan bukan kerajaan. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan serta para hadirin yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, sesungguhnya marilah kita merafakkan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah serta izinnya dapat kita berkumpul bersama-sama ke pelancaran sambutan Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang Peringkat Negeri Johor bagi tahun 2021 yang akan dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Dato' Haji Hasni bin Muhammad, Menteri Besar Johor. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, para hadirin yang dihormati sekalian, saya menjemput Sahibul Fadilah Tuan Haji Mahathir bin Abdan Al-Hafiz, Imam Besar Negeri Johor, untuk memimpin bacaan doa. Majlis mempersilakan. Innamil karim wa ashabil kiram al-Fatihah. A'udzu syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi samil 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal uzma wa kalimatikat tammah wa rahmatikal ammah an taj'ala hadzal majlis majlisan mubarakan muwaffaqan bil khairati wal barakat mali'an bil hasanati wat thayyibat mashuban bil bahjati was surur maktuban bis salamati was sa'adah muzayyanan bil 'ismati wal maghfirah munaaman bis sihhati wal 'afiyah ma'suman 'anil fahsya'i wal munkar Allahumma ya mujriyal bihari wal 'uyun, kami bermohon kepadamu dengan barakah nama-namamu yang maha suci, dengan sifat-sifatmu yang maha agung, dengan kalam-kalammu yang sempurna, dan dengan rahmat dan nikmatmu yang menyeluruh. Jadikan apalah kiranya akan perjalanan majlis pelancaran bulan kebangsaan dan kibar jalur gemilang peringkat negeri Johor bagi tahun 2021 yang akan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Haji Hasni bin Muhammad, Menteri Besar Johor. Sebagai satu majlis yang diberkati dan dirahmati serta sampai kepada matlamat yang dirancang dan diharapkan. Allahumma ya man innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya Allah, kami ingin menjadikan tanah tumpah darah kami ini sebagai satu-satunya negara yang aman makmur. Oleh itu, anugerahkan apalah kiranya negara kami akan keamanan dan keselamatan, perpaduan dan kesatuan, kemajuan dan kemakmuran, kejayaan dan kecemerlangan, ketinggian martabat dan maruah agama, bangsa dan negara. Semoga rakyat dan negara bertambah sejahtera dan barakah. Allahumma ya Qadir wa ya Muqtadir. Ya Allah, kurniakanlah ikatan mahabbah dan perpaduan di kalangan kami. Kekalkanlah kesejahteraan negeri dan negara kami untuk generasi hari ini dan warisan akan datang. Lindungilah kami daripada perpecahan dan perbalahan, musuh dan seteru, perasaan hasad dengki, fitnah dan khianat golongan yang ingin melihat kegagalan bangsa dan negara kami. Selamatkanlah kami. Selamatkanlah kami semua, ya Allah, serta seluruh rakyat negeri dan negara ini daripada apa jua bala dan bencana, wabak dan penyakit, segala kemudaratan, kesusahan dan keburukan, terutama wabak COVID-19 yang sedang melanda negeri, negara dan seluruh dunia pada hari ini. Semoga kesucian agama, maruah bangsa serta kedaulatan dan kemerdekaan negara akan terus terjamin, dilindungi dan terpelihara zaman berzaman di bawah rahmah dan barakah darimu, ya Allah. Allahumma masrif anna wa an sultanina wa an permaisuri Johor wa anil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al bala'a wal waba' al amrada wal asqam al fitana wal mihan al hasada wal udwan wa azil anna wa anhum syukuka wal dhununa wal awham bimannika wa karamika ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ribuan terima kasih kepada Tuan Haji Mahathir bin Abdan Al-Hafiz, Imam Besar di Johor, di atas bacaan doa itu tadi. Baiklah Yang Amat Berhormat Datuk, tuan-tuan dan puan-puan, seterusnya marilah kita sama-sama saksikan persembahan montaj sempena pelancaran sambutan Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang Peringkat di Johor tahun 2021. Thank you.
Saudara, pada 31 Ogos 1957, Perdana Menteri Tengku Abdul Rahman Putra Al-Haj mengisytiharkan Tanah Melayu merdeka daripada penjajah. Dan pada 31 Ogos 2021, Malaysia bahkan meraihkan Hari Kemerdekaan kali ke-64. Sudah pasti ianya memberi maksud yang signifikan dan berbeza khususnya kepada bangsa Johor yang pada ketika ini sedang memerdekakan diri daripada COVID-19. Oleh itu, suka untuk kita tanya mereka. Jom kita tanya apa kata bangsa Johor. Kemerdekaan adalah satu kebebasan. Satu kebebasan dan keharmonian antara satu sama lain di dalam negara kita. Raya Malaysia, kami bangsa-bangsa semua bersambut sekali. Malaysia ini bebas dari penjajah. Kebebasan kepada semua rakyat Malaysia dalam semua sudut, sama ada dalam bidang ekonomi atau keselamatan dan yang paling penting dalam sudut kesihatan. Kita bebas dari penjajahan, daripada anasasi luar. Kita dapat mentadbir sebuah negara itu dengan sendiri. Banggalah saya anak Malaysia. Sikap perkawaman dan antara dalam Malaysia ini adalah harmoni. Memang bangga. So mana-mana saya pergi dulu, saya ada masyarakat. Masyarakat saya bawa bendera Malaysia dekat baju, jaket semua. Malaysia boleh. Saya bangga jadi rakyat Malaysia yang berbilang kaum di Malaysia ini dan harmonilah. Pada saya bangga sebagai rakyat Malaysia kerana kita mempunyai kebebasan dan kita mempunyai berbagai kaum untuk kita berinteraksi bersama, kan? Jadi pada saya itu ada satu yang baiklah. Ya, semestinya saya bangga sebab saya dapat dilahirkan di zaman kemerdekaan ini. Saya dapat menikmati segala kemudahan yang telah disediakan oleh kerajaan dan dapat hidup dengan aman dan harmoni. Dalam keadaan mereka ini saya bersyukurlah dalam aman, kira bebaslah. Boleh lagi sambutlah kerana walaupun disebabkan pandemik ini kita boleh sambut dia sama ada di rumah ataupun dengan kawan-kawan yang berdekatanlah, tapi kena ikut SOP. Tak macam dulu ada sambutan dekat padang-padang. Sekarang kami tunjukkan bendera hati, selalu menyanyikan lagu negaraku. Menyambut dalam keadaan yang selamat di rumah masing-masing. Stay safe and stay home lah. Selamat menyambut bulan kebangsaan tahun 2021. Malaysia prihatin. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, hadirin yang dihormati sekalian, kini tibalah masanya. Marilah kita sama-sama mendengar amanat yang akan disampaikan oleh Yang Amat Berhormat Dato' Haji Hasni bin Muhammad, Menteri Besar Johor, dan seterusnya merasmikan pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang Peringkat Negeri Johor tahun 2021. Dengan segala hormatnya, dipersilakan Yang Amat Berhormat Dato'. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam makmur Johor. Alhamdulillah, marilah kita melapaskan setinggi-tinggi rasa kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dengan limpah kurnianya, kita dapat bersama-sama menghadiri majlis pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang bagi tahun 2021 peringkat Negeri Johor. Majlis hari ini amat besar artinya kepada kita semua kerana menjadi lambang dan simbol perjuangan membebaskan negara daripada cengkaman penjajahan. Sepanjang 64 tahun lalu, kita telah hidup sebagai bangsa yang berdaulat, bebas dan merdeka. Kemakmuran yang dinikmati kini tidak mudah untuk dikecapi. Perjuangan membebaskan negara kita daripada penjajah
telah digerakkan berabad lamanya dengan pelbagai cara demi mencapai kemerdekaan yang hakiki. Justru, sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia pada tahun ini yang bertemakan Malaysia Prihatin dikekalkan seperti tahun lalu. Tema ini amat bertepatan dengan aspirasi kerajaan untuk dijadikan sandaran utama dalam usaha untuk memerangi pandemik COVID-19 sekaligus memulihkan ekonomi amnya di negara kita Malaysia dan khususnya di Johor. Malah ia juga merupakan wadah terbaik kepada seluruh bangsa Johor. Sama ada penjawat awam, sektor swasta, sukarelawan mahupun orang perseorangan bagi memupuk keprihatinan negara dalam memerangi pandemik COVID-19. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, perjuangan untuk mengangkat semangat prihatin dalam kalangan rakyat ini perlulah dizahirkan dalam pelbagai cara. Nilai, semangat dan sikap keprihatinan perlu disemai dalam jiwa setiap ahli masyarakat supaya usaha yang direncanakan oleh pihak kerajaan dapat dirasai secara menyeluruh. Pada hakikatnya, semangat Malaysia prihatin perlu disemarakkan bukan sahaja dalam usaha kita untuk menamatkan pandemik COVID-19, malah bagi memulihkan semula ekonomi dan yang lebih penting, kehidupan rakyat. Pada hemat saya, semangat Malaysia prihatin dapat mengukuhkan kembali asas-asas perpaduan, keharmonian dan kesejahteraan rakyat Malaysia dalam mengekalkan kemerdekaan yang dikecapi kini. Kemerdekaan adalah kebebasan. Dahulu nenek moyang kita telah bersatu padu membebaskan negara daripada penjajahan. Kini konsep perang telah berubah menjadi usaha melawan dan membebaskan negara daripada ancaman COVID-19. Justru perpaduan yang selama ini terjalin perlu kita teruskan. Tanpa mengira latar belakang politik, setiap pemimpin dan masyarakat harus bersatu hati memikirkan, melaksanakan dan menyegerakan solusi dari segi kesihatan mahupun ekonomi. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, sempena Bulan Kebangsaan dan Hari Malaysia ini, saya turut difahamkan pelbagai program telah dirancang, antaranya aktiviti ilmiah secara dalam talian dengan kerjasama pelbagai jabatan dan agensi. Antaranya ialah pertandingan pidato rukun negara, webinar rukun negara, pertandingan TikTok silang budaya dan juga kempen kibar jalur gemilang. Sebenarnya program sebegini bukan sahaja dapat mengeratkan hubungan dua hala antara jabatan kerajaan dan pelbagai pihak, malah menyediakan platform secara terus kepada rakyat. Dalam erti kata lain, strategi ini mampu mendekatkan dan memupuk jalinan mesra antara rakyat, agensi kerajaan, termasuklah pihak swasta serta menyemarakkan lagi sambutan Bulan Kebangsaan kita. Pada masa yang sama, tuan-tuan dan puan-puan, program tersebut juga menyemarakkan lagi sambutan Bulan Kebangsaan dalam masyarakat. Walaupun kita menjalani kehidupan dalam norma baru ekoran pandemik COVID-19 ini. Oleh itu, bagi menyemarakkan lagi semangat patriotisme dan ini saya menyeru semua rakyat untuk menyertai program yang direncanakan demi menggambarkan semangat cintakan negeri dan negara kita. Sempena Bulan Kebangsaan juga, marilah kita bersama-sama memeriahkan sambutan ini dengan kita bersungguh-sungguh mengibarkan jalur gemilang. Kibarkanlah di rumah, di bangunan pejabat, gedung penyiagaan, termasuklah di kenderaan kita sendiri. Demi rasa cinta terhadap negara, lakukanlah dengan penuh semangat. Berbanggalah kita kini dipayungi keamanan
kemakmuran dan kemajuan. Mengibarkan jarum gemilang sudah menjadi kebiasaan di negara kita dan merupakan amalan yang amat baik dalam kalangan rakyat supaya semangat cintakan negara sentiasa subur dalam jiwa masyarakat yang berbilang kaum ini. Amalan mengibarkan jalur gemilang tetap dibudayakan dalam kehidupan seharian kita. Jalur gemilang adalah wajah kita, lambang semangat kita. Jangan biarkan semangat itu luntur ditelan arus zaman. Sebaliknya, terus semarak demi Malaysia tercinta. Tuan-tuan dan puan-puan, demi cinta kepada tanah air, inilah masanya untuk kita buktikan bahawa Malaysia mampu untuk membebaskan diri kita daripada cengkaman pandemik ini. Bersyukurlah negara ini terbina atas dasar majmuk dan penuh dengan semangat perpaduan. Hingga kini kita masih lagi menjalani kehidupan dengan harmoni, aman dan bersatu padu. Malaysia Prihatin adalah merupakan latar masyarakat pada hari ini yang gigih berusaha memutuskan dengan penuh semangat sekaligus menzahirkan rasa cintakan negara serta mengeratkan lagi jalinan perpaduan rakyat walaupun dalam cekaman pandemik COVID-19. Harapan saya supaya program ini dapat memberi manfaat kepada semua dalam menghayati erti kemerdekaan yang kita kecapi hari ini. Marilah kibarkan jalur gemilang dan kukuhkanlah semangat cintakan negara. Semoga usaha dan daya kita ini mendapat keberkatan dan petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya meresmikan pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang bagi tahun 2021 peringkat negeri Johor. Kepada Allah kita berserah. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucapan jutaan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Dato' Haji Hasni bin Mohamad, Menteri Besar Johor, di atas ucapan pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang Peringkat di Johor yang penuh bermakna sebentar tadi. Dan seterusnya, mempersilakan Yang Amat Berhormat Dato' Menteri Besar Johor untuk menyempurnakan gimmick pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang Peringkat di Johor tahun 2021. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, sama-sama kita saksikan penyerahan Jalur Gemilang oleh Jimmy, maskot Sukma Johor, untuk menyerahkan Jalur Gemilang kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Johor. Seterusnya diserahkan kepada Yang Berhormat Dato' Haji Azmi bin Rohani, Setiausaha Kerajaan Johor. Diikuti kepada semua pegawai daerah.
Ketua-ketua Jabatan Barisan Hadapan terdiri daripada Polis Diraja Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia, Jabatan Kesihatan Negeri Johor, dan juga Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Dan yang terakhir kepada Joe, maskot Tourism Johor. Baiklah tuan-tuan dan puan, dengan penyerahan jalur gemilang itu tadi, maka berakhirlah sudah pelancaran sambutan Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang Peringkat Negeri Johor tahun 2021. Ucapan jutaan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Johor serta tuan-tuan dan puan yang telah bersama-sama menjayakan pelancaran sambutan pada kali ini. Pelancaran sambutan pada hari ini akan diakhiri dengan artis Yayasan Warisan Johor.